tetap kepala dia lah. Dia boleh tunduk. Kali ni bikin jadi punya. Meh ke depan lah kerja. Macam ni. Dia pukul bola reket tu tepat kat reket. Bola tu bola ni kena kat reket tu. Saya pun cuba kan. Bola. Ha, dia dah kat belakang. Kek. Ha. Tak serius ke bang? Tak ke. Video kan. Top terus. Kita save ya dia jadi lain. Dia tu macam lu eh. Yang Cina tu sama. Hmm? Yang Cina tu sama. Hmm. Kenapa? Cik lu. Okay. Itu orang lain. Orang lain? Dia yang seorang tu Brandon. Ha? Seorang tu lagi tu Brandon. Dia lah cik lu kan dia. Oh. Cantik cik duk. Ketepi pula. Ha ha ha.